Welcome back to another video inside the Gila Game, dan hari ini saya akan bermain software Nose Polo apalah Polo saya kasi. Dan hari ini saya akan bermain software, dan saya rasa ada orang baru setiap musim memang ada orang baru. Ini minggu lepas aku beli, minggu lepas lagi aku beli, aku beli semua aku beli. Dan saya akan beli orang ni. Cik jalan 30. Dia beli dia buat je ni, man. Nawas. Tak ni, dia buat. Nawas. Tak nak. Cepat lah bodoh. Buat. Nawas si whip. Kau beli tu orang ni lah. I like this. Yes. Skateboard. Skateboard apa baru? Oh, okay. Tidur beli je. Ini ya? Ha. Tinggal bang. Apa kau macam pop. Apa benda ni? Aku tak boleh tengok ni. Top brand. Tapi today dalam apa? Dalam aku punya Facebook. Siti. Mehmet. Los. Eh, kenapa berkosong? Sebab ni mingguan. Minggu ke 7-7 bang. Minggu ke macam pupa pula. Sekali dia buat pupa buat dia. Apa dapat buat? Macam 70 tu United Kingdom. Apa pun dah dapat goal lah. Wah, ni cakap abang buat goal. Diamond lah. Diamond. Ini saya akan pecahkan rekod. Oh my god. Pecahkan rekod siapa-siapa. Amai dah. Ataupun saya akan dapatkan diamond punya tempat. Saya boleh save lagi. Pakai skateboard baru. Jingle bell. Da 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 da. Oh my god. Baik. Tak dapat pula. Apa tengok M? Itu bukan M lah. H. Jumping. Jumping my the paddle. I'm going to get up. Yes. Jauh gila tu buat je. Pakai apa buat? Hai. Why? Ya tu aku kena risau lah walaupun satu pun dia tu. Kedai kita baru pun apa? Kau tak ikut kan? Tak ada. Tak payah ikut. Janganlah cikgu tak ada orang nak ajar. Kiri. Oh my god. Maaf, kedua. Ada lagi 2 jam. Kau tak ikut. Oh my god. Kau tak ikut. Kenapa pula? Tak payah. Cikgu dah suruh pergi. Cakap cikgu tak ada orang nak ajar. Cikgu yang suruh pergi mati lah dah ada. Tengok lah, tak skip lah. Nak nombor apa? 27 daripada top run. Top run. Yeay, I did it. Dah. Anda ku benci ini. La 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 la
Azim, Azim, kawan aku dekat sekolah member aku.
Jalan tengah-tengah, tapi belok kiri. Jalan lompat. Oh, bukan. Tak jalan, Ustaz. Tak jalan dengan beliau. Aiku, aku rasa tu Haziq kot. Aku rasa bukan. Abang naik ni kan, boleh pecahkan ni kekot seorang. Eh, dekat abang, dekat abang. Faizin kan. Skin aku tau. Bukan skin orang lain, skin aku. Lepas tu boleh pula ada dengan apa ni, United. Sambil dia nangis. United City kat tepi tu. Bukan United City, United. Manchester United bodoh. Jadi City tu itu memang United tapi bukan tu kumpulan lain. So ni apa rasa Haikal? Kut. Adi Haikal ni, Haikal semua Haikal pahal. Kut Haziq bongok. Oh, sorry. So, bebas ada start. Tekanlah cepat. Sport. Okay, but I believe I can fly. Bukan. I believe I can fly. Nah, you can fly. Siapa punya muka? Tak ada muka. Apa buka muka? Tak ada muka. Tengok bapak. High score. Dia. Apa? Nama dia. Tak lah. Haziq. Rafiq. Haziq. Terus kali aku. Apa tak boleh berhentikan nama dia orang? Kau itu berbunyi dengan lembut sekali. Kan? Lagi. Yeah. How cool is that? Jauh yang kau jik. Okay, dah pecah. Apa ni, aku tak kenal. Aku rasa Minecraft tak lah. Dah nak gambar Minecraft. Takkan yang gambar Minecraft main Dota pun je. Oh. Ni. Muka tak jelas. Oh. Wah. Doyok. Dengan lembut sekali. Ya, ini apa? Air sapu kan? Nak kat habis lah minggu dia. Minggu apa? Minggu dah Minecraft lah apa. Kalau abang dapat diamond lain kan? Hantar kerja abang. Tak ada buat apa lah. Ya tak. Bagi idea tapi idea dia. Oh. Bagi idea. Apa ni? Jangan pergi mana padu pun. Tak. Ada idea. Hadiah game. Oh my god. Double tap. Kalau kau dah tahu kan, gila bos ganti DM kan. Main mood yang sama. Tahu kan? Okay. Kan, nak bagi tahu orang yang tak tahu. Sebab okay, abang nak dapat ni. Harap 70. Sebab dapat banyak. Lepas dia buat video kan, lepas tu popular mas. Macam biasa, lepas tu Diam, tak nak kecoh. Okay. I'm stuck. Diam. Diam. Ni video abang. Yeah, skateboard. Dengar ada skateboard. Semua kau macam mana ada skateboard ni. Skateboard. Ah. Skateboard again. Give me my skateboard. Saya Rafiq lah. Tadi adik dia, ni abang dia. Okay, nice. Dah habis dah. Wee. Dapat orang siapa. Tapi aku nampak muka puyuh. Puyuh apa? Ah, aku tak sekali. Gila nak mengambil hak orang. Oh. Skill lah. Straight je. Skateboard cepat. Skateboard. Hai aku. Okay. Alhamdulillah. Tengok batuk alhamdulillah. Tolong. Batuk alhamdulillah. Oh, sedara alhamdulillah. Sama je. Skateboard. Dad do that.
Do that. Apa tu? Tapi mana dipadu? Astagfirullahaladzim. Macam buku Jepang. Sebeh. Sambil kita nyanyi. Cepatlah, skateboard. Aku tak nak tu. But, oh yeah. Oh yeah. Skill yang hebat dari 5cc. Aduh. Yeah. Santa tu tak kuku je. Lari daripada dulu tak kuku. Bukan Santa, orang yang kerja abang ni. Lari dulu. Lari saat orang pertama. Sampai sekarang tak kuku. Okay, aku suka ni. I believe I can fly, but I can't fly. Apa tak? Tengok. I believe I can fly. Tak boleh, sebab dia ada. Ada apa? Ada. Cepat, ambil tengok. 3. 4 minit. Ya, aku nak belajar. Oh. Kau fikir abang pergi sana buat apa? Saya saja. Tengok berseronok. Ha, gelak-gelak buat video. Ha, main dia main 5CV yang dulu. Nanti abang buat handphone, abang buat abang pergi jalan-jalan kat tu. Tu yang nakal. Abang tunjukkan buat video. Balik jalan kaki lah. Tak boleh lagi. Bebas lah. Kecil. Ni Pak Osu mai Pak Osu atau Mak Osu? Dua-dua Pak Osu dan Mak Osu sama. Tapi awak tak tahu ni Facebook tak apa. Awak selalu Facebook Pak Osu. I believe I can fly. Jauh juga. High score. Pausa juga high score. Dia tadi kan bos kali mati 12 minit. Dia tengok ni je 12 minit tengok ni je. Jalan lagi tempat-tempat. Jumping mari in the puddle. Well away. Do sad, do that. Are we? Dia buat mana? Dia mula naik. Ada cat. Tumbuk kau ya. Kenapa aku sudah habis? Tata, siapa yang tak main dengan hack kan? Dia dah buat jauh-jauh kan. Lepas tu mati. Macam ni lah. Jom. Game pass laptop. Laptop lah. Phone. Uish. Okay, aku suka ni. Mana skateboard je, bye? Tak. Oi, aku dah ni. Okay, I got you. I got you. Skateboard ni tak ada speed. Apa kau buat si? Tengok ni skill. Skill. Wish menang. Lamanya nak jadi orang kaya. Skateboard dah boleh ambil. Tak boleh. Go skateboard. Skateboard apa ada 100 ribu? 700. 700 ribu, bang. Double tap. Iya, mati bang. Bosannya.
Apa opaka? Oh. Pause ke kejap, Bai? Tengok dah mati. Jangan kacau. Pause. Jangan. Tengok dah mati. Save. Aku dah ni. Oh, tak dapat. Bersama. Jangan kacau. Aku tengah fokus. Double tap. Aku rasa aku dah pecahkan rekod. Belum. Dia apa? Tapi dia. Skateboard, dude. Mati tak? Cepat skateboard. Oh, sebaik penuh lagi. Nanti kena buat balik. Mana kuat? Lama juga dia buat. Sakit mati dah. Sakit. Dia dah dapat tu. Skateboard, dash. Skateboard, go skateboard. Go. Okay. Seandainya waktu. Di sana. Oh, yeah. Mana tempat terbang ni? Aku nak, I can fly. I beli. Saya beli. Dah, tak dapat. Nak bersin tapi tak lepas. Tak hati. Oh, shit. Just click. Hey, I got it. I got it. Dulu. Aku rasa dia budak sekolah. Budak sekolah mana tu. Yeah, I'm gold. But I'm not diamond. Okay, 2 hari lagi aku rasa. Bukan 2 hari. Setengah hari lagi. Tak apa, aku dapat gold pun tak apa. Kenapa? Nombor 6, ba. Kau ada? Kau berapa apa ramai? Mana? Ha, bawa sekali, bodoh. Hey guys, thank you for watching this video. I'll see you next time. Bye. Goodbye.